duduk dan ambil mic masing-masing. Kan tidur dah. Ha? Bohong saya awak lupa? Lain. Lain. Aku tak tahu. Pijak pun. Perkataan pertama. Icebook. Ha? Icebook. Ice. Ais. Saya ulang balik. Icebook. Ah tu. Peti simpan ais tu. Okey. Kan? Peti sejuk. Kan? Peti sejuk. Betul. Kena minum ke? Minum. Salah kena minum. Salah kena minum. Taruk. Ha? Taruk. Letak. Betul. Tak bahaya kan? Tak bahaya. Sebab ambil air tu dah letak. Dah letak. Apa benda ni? Tahu. Kau pun diam. Okey. Seksa rasa memang. Lagi dua lah. Antap. Antap. Buat je. Pukul. Betul. Yes. Finally. Finally. Antap pukul. Minum tu. Mana? Ni, ni, ni. Ni, ni, ni. Betul. Sambu. Faham bila tu. No, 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 no. Pukul es ketepak. Hah? Limpang. Limpang. 2 hours later. Limpang. Limpang. Dia apa? Dia perbuatan dia. Tidur. Sengguk. Kalau ngantuk tidur lah. Muak. No! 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 Main pun sambil. Sambil. Baring. Yes. Kau punya ni. Dia rasa macam korojak pun. Ya. Yeah. Korojak tapi version tak berapa nak sedap. Tahu. Sumanda. Cantik. Sumanda. Tahu ke itu tahu. Bukan dah Sumanda daerah. Kau ni sedap lagi. Sakit tu. Terima kasih untuk Teka Bahasa Sabah.